zon perdagangan bebas Pelabuhan Kelang. Apa ceritanya? Di sebalik cerita duit rakyat hilang sebanyak 12.5 bilion, ceritanya ialah projek ini membabitkan suku Sakat, Barisan Nasional. Bila saya teliti balik episod ini, seawal tahun 2003, saya dapati yang terbabit ialah semua pemimpin Barisan Nasional. Berapa luas tanah itu? 1,000 ekar. Tanah milik siapa? Koperasi Pembangunan Pulau Lumut. Koperasi ini milik siapa? Milik Rahman Palil. Dia siapa? Dia wakil rakyat UMNO sementara. Siapa lagi? On Ismail. Siapa On? Ketua UMNO bahagian Kapar dan juga pengurusi tetap UMNO Malaysia. Mereka ada tanah 1,000 ekar. Mereka jual tanah kepada Kuala Dimensi Sdn Bhd. Siapa punya? Azim Zabidi. Dia siapa? Bendahari UMNO Malaysia. Berapa dia jual? Satu kaki persegi RM3. Kuala Dimensi jual kepada siapa? Pelabuhan Kelang. Jual kepada Pelabuhan Kelang. Pihak berkuasa Pelabuhan Kelang, Port Klang Authority. Siapa yang jaga? Cho Chi Hiong. Dia siapa? Naib Presiden MCA. Siapa lembaga pengarahnya? Rahman Palil. Nampak? Rahman Palil lagi. Wakil rakyat UMNO sementara. Dia koperasi Pulau Lumut, dia punya. Jual kepada bendahari UMNO, Kuala Dimensi. Jual balik pada naib presiden MCA dan Rahman Palil. Pulau Lumut jual kepada Kuala Dimensi RM3. Kuala Dimensi bendahari UMNO jual kepada Pelabuhan Kelang RM25 satu kaki persegi. Projek ni buat apa? Buat zon perdagangan bebas. Siapa yang nak buat? Pelabuhan Kelang Authority kata, Kuala Dimensi, kamu tolong buat. Lantik pula jadi kontraktor. Nampak? Dia bagi sama dia saja. Kuala Dimensi pun kemudiannya bawa siapa pula? Bawa pengerusi Kelab Penyokong Barisan Nasional di Parlimen, iaitu Datuk Tiong, Ahli Parlimen Bintulu Sarawak. Siapa lagi dalamnya? Faizal Abdullah, pemuda UMNO Selangor. Nampak? Ada duit tak? Tak ada duit. Nak bangun projek bilion ni ada duit? Tak ada duit. Bila tak ada duit, minta Ling Leong Sik dan Chang Kon Choy, Menteri Pengangkutan, keluarkan surat sokongan. Nak minta hutang, nak minta pinjaman, yang namanya bond. Bond ke? Itu hutang lah. Hutang. Menteri keluarkan surat. Kemudian adalah pembeli bond. Pada masa yang sama, kerajaan Malaysia bermurah hati bagi pinjaman mudah, soft loan, kepada semua nama-nama tadi yang saya sebut sebanyak RM4.6 bilion. RM4,600 juta. Jadi abang macam mana? Siapa yang kena? Ling Leong Sik. Yang tak kena? Chan Kon Choy. Yang terbabit? Bendahari UMNO Azim Zabidi. Pemuda UMNO Faizal Abdullah. Ketua UMNO Kapar On Ismail. Wakil rakyat UMNO sementara Rahman Palil. Dalam semua urusan ini mestilah ada syarikat juruukur yang nak terlibat, nak ukur dan sukat tanah. Siapakah syarikat juruukur itu? Rashid Asyari & Co. Rashid siapa? Timbalan Ketua UMNO Kapar. Baik. Nampak kaitannya? Nampak kaitannya? Ianya bermula tak ubah macam satu permainan bola sepak. Ling Leong Sik kepada Chan Kon Choy, Chan Kon Choy kepada Azim Zabidi, Azim kepada Rahman Palil. Cantik kawalan Rahman. Rahman kepada On Ismail. Masih lagi On. On terus kepada Faizal Abdullah. Faizal kepada Rashid Asyari. Rashid kembali pada Rahman Palil. Rahman pada Ting. Ting. Oh, macam ni. Ini sebenarnya yang berlaku. Yang namanya skandal PKFZ
adalah skandal yang melibatkan suku Sakat, keluarga Barisan Nasional, dengan menggunakan duit rakyat. Dan hari ini hangus sebanyak secara rasminya seperti mana soalan Ipoh Timur, Lim Kit Siang kepada Menteri Kewangan dalam Parlimen. Angka yang disebut oleh kerajaan yang dah hangus untuk projek Port Klang ini ialah 12,500 juta ringgit. Dan minggu lepas, kerajaan kata dia terpaksa bayar kepada pemegang bond kerana tempohnya sudah sampai. Banyak mana dia kena bayar? Saya semak tadi nak buat kerja rumah sebelum ceramah di sini. Jumlah yang kena bayar ialah 1.3 bilion campur 1.4 bilion campur 150. Ini maknanya sudah mencecah hampir 2.6 bilion ringgit. Baik. Inilah yang saya katakan tadi. Baru 2-3 minggu lepas dia tarik subsidi. Subsidi gula dia tarik. Subsidi gas dia tarik. Subsidi minyak dia tarik. Banyak mana subsidi gula yang dia tarik yang mengakibatkan rakyat terpaksa bayar 25 sen lebih tinggi, dia tarik balik sebanyak 126 juta ringgit sahaja. Banyak mana dia leburkan untuk Port Klang Free Zone Scandal? 12,500 juta. Sampai hati kerajaan UMNO Barisan Nasional ini, dia paksa rakyat bayar lebih untuk harga barang keperluan, walaupun nilainya cuma 126 juta ringgit, tetapi dia tak rasa bersalah dengan memberi bantuan kepada 2-3 kerat pemimpin Barisan Nasional yang menghancurkan projek atas nama dana rakyat ini. Inilah yang kita nak cerita dengan rakyat. Yang kita nak cerita di Batu Pahat. Yang kita nak cerita di Seberang Perak. Dan akan terus kita ceritakan seluruh Selangor, seluruh Malaysia. Mereka tak mampu menjawab soalan kita. Apa yang mereka mampu ialah arah polis, sekat dan tangkap kita. Itu saja. Di Selangor, alhamdulillah, mereka tak buat. Buat masa ini. Kita harap dia tak buat. Kita boleh hormat pasukan polis selama dia hormat undang-undang. Tapi kalau dia sendiri tak hormat undang-undang, pada ketika undang-undang memberi hak kepada rakyat untuk berhimpun, pada waktu itu tak ada jaminan rakyat boleh menghormati pasukan polis. Ini peringatan kita kepada mereka. Peringatan kepada mereka. Sebab itulah seringkali kita sebut bahawa musuh kita bukannya pasukan polis. Lawan kita ialah UMNO Barisan Nasional. Lawan hujah dengan hujah. Lawan angka dengan angka. Saya dah berucap 15-20 minit. Tak ada siapa kita maki. Tak ada siapa kita fitnah. Kita sebut dengan terang. Apa nama skandal Port Klang Free Zone? Siapa yang terbabit? Kuala Dimensi. Siapa punya? Azim Zabidi. Dia siapa? Bendahari UMNO. Dia beli tanah dengan siapa? Pulau Lumut Development Corporasi. Siapa punya? Rahman Palil dan On Ismail. Berapa dia jual? RM3 satu kaki persegi. Kuala Dimensi jual pada Lembaga Pelabuhan Kelang RM25 satu kaki persegi. Pelabuhan Kelang ni siapa? Cho Chi Hiong. Lagi Rahman Palil. Siapa yang dilantik kontraktor? Kuala Dimensi. Siapa punya? Tiong. Tiong siapa? Ahli Parlimen BN Bintulu. Lagi Faizal Abdullah. Dia siapa? Pemuda UMNO. Kan terang tu kita sebut. Sangat jelas. Tapi walaupun skandal ini memualkan, busu, ibarat bangkai gajah yang tak boleh tutup dengan daun pisang, tapi kita dapati polis tak minat nak siasat. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah, dia lebih minat siasat kita daripada skandal besar macam ini. Dia tak nampak.
Kata kenapa tak siasat ni? Ya, kelihatannya kes ini agak rumit. Kes ini kelihatannya perlu melalui fasa-fasa tertentu yang memerlukan kita memperhalusi beberapa aspek dikotomi dan epistemologi. Ah, beratlah macam tu. Dia macam tu. Tapi kalau laporan itu melibatkan Baris Pakatan Rakyat, segera. Segera, pantas. Rakyat juga memerhati perkembangan ini. UMNO Barisan Nasional hanya kuat selagi dia ada kuasa politik. Kalau dia hilang kuasa politik, UMNO Barisan Nasional ini akan menjadi parti yang lemah, lesu dan tak bermaya. Masanya akan tiba untuk kita mengambil alih jalan itu.